kita pergi ceras, kita masuk restoran nasi kandar. Satu sampai tengok satu meja, perempuan lima orang. Mama, siapa? Macam jangan. What happened to this kedai? Itu budaya on air. Tentang kita tengok lah. Lu bro, lu pak haji, lu apa mau? Wah cakap sama lu, lu haji, lu apa mau sama saya, lu mau kau punya pelipak. Tentang kita cakap lah. Dik, rompok apa ni, dik, awak tu perempuan, jaga sopan. Lu apa barang tadi? Dia jemukah kita ni tu lah, dia mampi lah. Ini orang bandar. Di kampung berlaku kecurian tapi getas kerak. Curi di seluar negeri. Pantang tempur negeri 2 minit habis. Sangkut pula dekat penyidai dekat tempat di kering getah tu lagi awal. Bandar curi mana ada getas kerak. Bandar bau kampung datang. Bah itu Rasul Allah ambil dari orang bandar. Menghadapi urbanization, menghadapi pertumbuhan kemajuan bandar yang naik berserabut dengan akhlak, dengan sosial, lagi tinggi building, lagi tinggi wang hajar. Tuan tengok 25 Rasul tolak Nabi Adam, tolak Nabi Adam, jadi tolak Nabi Idris, start Nabi Nuh. Kucing. Kenapa mula dengan Nabi Nuh? Sebab Nabi Nuh Rasul pertama yang facing kaum. Cek tengok daripada start Nabi Nuh semua bandar-bandar sampai Rasulullah. Apa makah tidak bandar? Kalau tidak tak berlaku penyusuan di kampung-kampung, Halimatun Sa'adiyah ibu susu akan datang ke bandar. Bandar itu Makkah. Datang ke Makkah buat apa? Ambil baby. Dalam sirah disebut supaya orang-orang bandar merasakan hidup di kampung kerana Makkah itu bandar. Tuan-tuan, orang bandar kalau dia baik, Allahu Akbar, dia baik habis. Kalau dia jahat, hantu lanun pun lari tengok. Ni orang bandar. Kalau dia minum arak tak sikit, takat ketum dia tak bandar. Syepit ketum mu citra siap duit nanti hai. Ku tahu lah aku kuliah penandang kat citra RM5 duit. Tapi saya minum tak banyak Ustaz. Dia pun dia pun tobat pun. Minum tak banyak sikit lah. Tapi melayang lah. Cantik nampak kan. Ayah ketum campur obat nyamuk. Jual RM5 dekat Citra. Bukit Selambau. Bila? Saya mengajak Bukit Selambau berangan. Minum tu penyakit ketum. Dia kata kami minum untuk energize. Oh energize. Datuk eh tak. Dia ada alasan. Hang minum, mabuk, haram. Itu cerita. Sungai Raya. Sungai tadi, Sungai Raya. Lubuk dia. Mabuk, dia tengok dia. Lepas dia tengok. Mampus. Oh, itu kampung Sungai Raya. Ni Brinfield, Damansara, Sunway. Tukar nama Sunway. Dulu nama apa? Sungai Way. Saya kecil-kecil ke rumah. Oi malu kita orang bandar. Sunway ngai itu hilang. Haa ngai itu hilang. Sunway tu oi. Asal nama sungai way.
sekali sungai dek cik no kita orang mandak sangwe lebur tu hak duk mati terenyang rompi hak duk patut dengar semua tu dulu kampung sungai nama pun sungai weh tak mau mau sangwe hebat permainan mereka hebat mereka punya kit mereka punya resort mandi apa semua cuci sekolah kampung ada macam sangwe lebur terjun panjat pokok tiga kali sama sok patah tengkok ambilan main teriaklah mak roh anak mati dah hidup pokok sama sok kena timpa batu atu kampung oi dia tak ada macam bandar bandar dia lagi maju dia lagi mula nak merapu dia lagi mula nak bernih maka diangkat rasul min ahlil qur daripada bandar tafsir dalam bimbingan Ar-Rahman disebut bandar kan orang bandar ni kontak dikawal lingkup sebab mereka cukup dahsyat dengan pembangunan kemewahan kesenangan berbanding dengan kampung